Hai, saya Nicholas Lim, penganalisa sektor hartanah di Afin Huang Investment Bank. Tahun 2025 menyaksikan segmen industri terus menjadi nadi utama pasaran hartanah. Permintaan terhadap tanah dan kilang siap bina kekal kukuh, terutamanya di koridor logistik utama seperti Pulau Pinang, Johor dan Lembah Klang kemasukan hyperscaler seperti Google dan Microsoft dalam sektor data center melonjakkan aktiviti pembelian tanah sewaan fasiliti build to suit menjadikan Malaysia sebagai pusat digital serantau. Dalam suku pertama sahaja, nilai pembelian tanah oleh pemain data center mencecah RM2 bilion, hampir 73% daripada jumlah sepanjang tahun lepas. Namun, pelaksanaan SST yang diperluas 6% untuk pembinaan bukan kediaman dan 8% untuk sewaan komersial atau industri dijangka memberi tekanan kepada margin. Pemaju kini merancang untuk melaras harga jualan sebanyak 5 ke 10%, terutamanya dalam segmen industri dan kediaman pertengahan di mana buyer stickiness lebih tinggi. Manakala, segmen industri kekal stabil dengan penyewa MNC dijangka menyerap kenaikan kos sebagai sebahagian daripada prosedur operasi standard. Permaju juga mula membeli bahan binaan secara langsung untuk projek berskala besar sebagai langkah kawalan kos. Walaupun pelancaran projek agak berlahan pada separuh pertama tahun ini, kami menjangkakan peningkatan ketara dalam progres billing pada separuh kedua apabila sentimen pasaran bertambah baik. Di pusat bandar KL, Permaju mengambil pendekatan lebih taktikal dengan mengecilkan saiz unit, terutamanya dalam segmen high-rise pertengahan dengan keluasan sekitar 500 ke 800 kaki persegi. Ini membuatkan harga kekal kompetitif dan mengekalkan nilai per kaki persegi yang tinggi. Kami juga melihat penjualan tanah strategik, khususnya tanah industri bernilai tinggi kepada operator data center dengan margin EBIT yang boleh mencecah 30 hingga 60 peratus. Selain itu, permaju mula memberi tumpuan kepada pendapatan berulang seperti sewaan atau pajakan untuk mengurangkan kebergantungan kepada keuntungan pembangunan yang bersifat kitaran. Walaupun belum cukup untuk menampung turun naik pasaran dalam jangka masa pendek, strategi ini membantu menstabilkan pendapatan dan mengekalkan pulangan ekuiti atau ROE. Analisi kami menunjuk impak SSD terhadap margin masih terkawal disebabkan kepelbagaian produk. Sebagai contoh, jika hanya 22% jualan tertakluk kepada SSD 6% dan permaju menyerap separuh atau 50% daripada kos tersebut. Penurunan margin EBIT hanya sekitar 0.2 mata peratus. Dalam senario lebih pesimis, jika pendadahan SST naik ke 60%, dan kos berserap sepenuhnya, penurunan margin maksimum hanya sekitar 1.2 mata peratus. Strategi seperti price pass through dengan menaikkan harga 5 ke 10%, kawalan kos yang lebih berstruktur dan fokus kepada pelancaran kediaman yang dikecualikan SST, dijangka terus menyokong keuntungan. Permintaan kini dipacu oleh segmen industri ini termasuk aset build to lease, gudang, fasiliti cold storage dan data center yang menarik minat hyperscaler. Kami juga melihat minat berterusan terhadap pembangunan transit oriented development terutamanya di kawasan bandar matang dengan akses runcit dan infrastruktur yang baik. RTS link antara Johor dan Singapura dilihat sebagai game changer mempercepatkan permintaan rentas sempadan dan melonjakkan nilai hartanah di kawasan strategik di mana harga tanah industri dan kadar sewaan terus meningkat. Wilayah selatan, khususnya sekitar RTS Link di Johor Bahru, kini menjadi zon pembangunan paling aktif. Dengan pembinaan rentas sempadan kini 70% siap, harga tanah sekitar Bukit Cagar dan CIQ melonjak. Dengan pelancaran baharu mencecah RM1,200-RM1,400 per kaki persegi, Paras yang sebelum ini hanya dilihat dalam bandar KL. Permaju yang aktif membeli tanah sekitar stesen RTS menjangka lonjakan permintaan apabila trafik rentas sempadan kembali rancak. Beberapa projek kondominium high-rise juga dilaporkan habis dijual dalam beberapa jam selepas pelancaran. Projek RTS Johor Singapura telah mengubah persepsi pelabur terhadap prospek hartanah di selatan dengan lonjakan minat institusi dan pelabur individu terhadap kawasan strategik berhampiran stesen. Infrastruktur ini bukan sahaja meningkatkan nilai hartanah tetapi turut meningkatkan kecairan dan potensi sewaan menjadikannya aset yang lebih menarik dalam jangka masa panjang. Manakala di KL, projek berintegrasi MRT juga menunjukkan potensi kenaikan nilai. Sebagai contoh, projek yang dilancarkan pada fasa 1 sekitar RM620 per kaki persegi kini mencecah RM800 hingga RM900 dalam fasa 3 menunjukkan peringkatan sebanyak 30 hingga 45%. Peratus. Secara keseluruhan, kami menjangkakan pesaran hartanah Malaysia kekal positif dipacu oleh pembangunan aktif di Johor dan permintaan rentas sebadan yang semakin meningkat. Walaupun SST baharu membawa tekanan kos tambahan, impaknya terhadap margin masih boleh dikawal. Manakala fokus kini beralih kepada aset industri dan pendapatan berulang berasaskan pajakan dengan transaksi data center dan build to lease menjadi permacu utama.